Apaan? Jelas. Motor abang ha. Serius ha. Serius ha. Tak percaya, tak percaya. Baru angkat. Baru angkat ha. Okeylah. Kenapa boleh angkat ni? Bayar duit, angkatlah baru. Okeylah. Saya pakai Honda Cup, apa je pakai Honda Cup. Gang-gang 70. Ha. Berapa ni? Harga sekarang motor ni naik lagi. Dulu tak ada harga lagi. Dulu 600 je. Sekarang siap dengan apa? Restore apa? 4,000 ni. Restore. Ha. 4,000 ah. Ha, 4,000. Oh, mahal lah. Sekarang memang tengah naik harga macam. Elok ah bijak simpan satu, saya simpan satu. Kan? Ki, boleh minta tolong lagi? Kau kan ada sebenarnya sepanah hari. Abang nak minta kau tukar barang hari. Boleh ke eh? Abang pergi ambil barang sekejap lagi eh. Okey, Ki. Alamak lagi. Dia baru servis lah. Jangan lambat. Ha, Ki. Ni barang ni, Ki. Esok ni, Ki. Biar tolong pasang, Ki. Ini esok rezek macam. Yelah. Esok rezek lah, Ki. Eh, mana boleh masuk ni macam? Yang ni 4 stroke. Yang ni esok 2 stroke. Tak boleh masuk. Tak ngam, nampak? Nak masuk pun tak tahu macam mana. Alah, Ki. Kita buat dia, Ki. Memanglah kita buat dia je, tapi ni memang tak boleh masuk je. Memang tak support enjin ni. Memang tak boleh. Alah, Ki. Abang bayar lebih lagi. Tak, ini bukan masalah bayar lebih ke tak bayar lebih, tapi ni memang tak boleh masuk je. Ha, tengok beza ni kan. Ni enjin untuk 2 stroke je punya enjin. Ni exhaust untuk 2 stroke punya exhaust. Modified lagi sikit. Nak modified apa ni? Memang tak boleh masuk. Saiz tak ngam. Memang dia tak bukan motor dia. Kalau modified pun ni 4 stroke, yang ni 2 stroke, memang tak boleh masuk. Dah. Sekarang Abang Jeb bawa baliklah. Asal beli Ezra Rezek? Abang Jeb nak bagi power sikitlah. Bagi lari ni motor. Ini kalau nak bagi lagi, bukan Ezra sini, cari Ezra yang lebih kurang lah. Yang lubang besar sikit. Ini dah lain dah Abang Jeb. Ini kalau letak sini bukan motor ni lagi. Orang tengok pun lagi. Aku pergi bawa baliklah. Apa beli exhaust macam tu? Alah. Tak tahu buat cara, tak tahu. Kalau tak nak, tolong cakap je lah. Dengki lah tu. Dengki apa benda? Daripada saya masuk exhaust ni, baik saya ambil exhaust Proton Wira. Dengki. Mana ada dengki? Saya pun tak nak pakai lah exhaust tu. Bukan tak nak tolong, memang tak boleh masuk. Alah, biasalah tu. Padahal boleh masuk. Dengki je tu. Biasalah orang Kelantan. Apa? Asal orang Kelantan je nipu. Asal orang Kelantan nipu. Orang kawan memang Kelantan. Tapi Azuz tu memang tak boleh masuk. Pergilah negeri mana-mana pun. Tak boleh masuk pergi Kedah pun. Ha ni, apa dia ni masuk Angel ni? Apa dia ni? Nak orang apa? Yo, yak gitu lah lu. Eh, tak suruh main orang kelata gitu lah, memang tak boleh masuk. Alah, lah orang tua ni. Fikir orang tua je ni. Kalau fikir budak ni, dak atas belakang dah. Alah.
Kalau tak nak tolong, tak apa lagi. Tak payahlah nak cakap Kelantan. Bukan abang faham pun. Macam ni lah, Menjad. Saya memang tak boleh nak tolong. Azwar RZ nak masuk motor 70 memang tak boleh. Memang saya tak boleh nak tolong. Kalau Menjad rasa boleh, Menjad cari pemain lain lah. Saya pun buat motor untuk saya je, suka-suka je. Nak buat motor orang, saya tak berani lah. Tak berani lah, tengok Azwar pun tak berani. Menjad cari orang lain lah. Sorry lah Menjad, kali ni memang saya tak boleh nak tolong lah. Dah agak dah. Tak pandai cakap tak pandai. Cari Aboy lah Aboy. Aboy mesti boleh punya. Aboy nampak macam tu tapi buat modified ni ha ni dia ha. Okay lelaki. Apalah Menjad tu. Memang tak boleh masuk Azwar RZ. Ada orang pernah buat ke? Ya? Apalah. Assalamualaikum, Boy. Waalaikumsalam, Abang Jeb. Kenapa tu? Boy, tolong pasang exhaust ni, Boy. Motor ni. Kau pegang dulu. Ya, Abang Jeb nak pakai exhaust ni ke? Yalah. Exhaust ni pasang kat motor ni lah. Dekat motor ni? Yalah. Exhaust ni? Kalau boleh, cepat sikit lah, Boy. Dah nak maghrib ni. Masalahnya, exhaust ni tak boleh masuk, Abang Jeb. Ni so two stroke ni. Alah Boy, Abang Jeb bayar lebih lah. Abang Jeb bayar 100 kan kau. Tolong pasang ni. Masalah je, dia bukan pasal duit Abang Jeb. Ni so two stroke. Mana boleh masuk kat four stroke? Kau jangan kurang hajar orang tua, Boy. Kau pasang-pasang lah, Boy. Tak, saya bukan nak kurang hajar Abang Jeb. Tak, ni so two stroke. Mana boleh masuk kat four stroke Abang Jeb? Kau jangan kurang hajar. Melayu-Melayu tak boleh tolong sikit ke? Saya minta maaf Abang Jeb. Saya memang tak boleh tolong Abang Jeb. Kau tak boleh tolong, bak sini lah. Ezra ni. Jeb, aku minta maaf Abang Jeb. Tak boleh pasang Ezra tu Abang Jeb. Kau tak boleh tolong, cakap lah tak boleh tolong. Lepas ni kau minta tolong Abang Jeb apa? Abang Jeb tak nak tolong ni dah. Jeb, minta maaf Abang Jeb. Aku tak boleh tolong Abang Jeb. Minta maaf Abang Jeb. Okay lah, Boy. Tolong pun tak boleh tolong. Abang Jeb! Pasal motor tu. So macam mana? Korang dah tengok video tadi? Kalau korang suka, tekan butang like dan jangan lupa share pada kawan-kawan. Dan follow di semua platform media saya.